Belajar benda dalam rumah. Kursi. Meja. Lemari. Kasur. Bantal. Guling. Jendela. Pintu. Cermin. Sisir. Televisi. Radio. Handphone. Laptop. Gitar. Piano. Setrika. Buku. Bolpen. Pensil. Penghapus. Tas. Lampu belajar. Rak buku. Jam dinding. Dispenser. Kulkas. Kipas angin. Gunting. Lampu. Keset. Mesin cuci. Bola. Belajar benda dalam dapur. Kompor. LPG. Piring. Sendok. Garpu. Gelas. Blender. Keran. Tempat cuci piring. Cangkir. Wajan. Teko. Pisau. Rak piring. Mangkuk. Microwave. Belajar benda dalam kamar mandi. Sikat gigi. Pasta gigi. Sabun. Sampo. Bak mandi. Wastafel. Handuk. Sikat. Gantungan baju. WC. Gayung. Belajar benda di luar ruangan. Jemuran. Batu. Mobil. Sandal. Pohon. Rumput. Becak. Sepeda. Sepeda motor. Tong sampah.